Pemain tengah Nigeria, Chidimma Osuchukwu kini setaik di DRM FC. Scout The Corps hari ini mengumumkan seorang lagi rekrut import terbaru bagi pasukan DRM FC musim baru ini iaitu Chidi Osuchukwu. Chidi juga merupakan rakan sepasukan bagi rekrut terbaru DRM FC, Feth Obilo Friday ketika bersama kelab Liga Kazakhstan FK Aksu. Untuk rekod, ketika bersama FK Aksu, Chidi telah membuat 22 penampilan dengan 2 gol berjaya dihasilkan. Pemain tengah berusia 30 tahun itu juga merupakan bekas pemain kebangsaan Nigeria bawah 20 tahun yang bakal memantapkan jentera tengah The Corps untuk musim baru nanti. Dengan kehadiran beberapa muka baru dalam skuad The Corps musim baru ini seperti Syahrul Fikri, Feth Obilo Friday dan beberapa pemain tempatan bakal menjadikan DRM FC antara pasukan yang perlu diambil perhatian sejajar julukan The Giants Killer. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.